Jadi ni hiwat kasi. Inom no pida. Oh si jang kat tebe oraman. Apa dia cium tu? Dah, dah ayuh tu diam ni. Apaan si Danimi? Nahan ayam saya nak beli tu tu. Cina tayi, si di siapa yang ada ni? Si macam macam si dia kira, si dia yang ada ni ye. Cakap orang kulit si pulak ni. Si. Yang pi itu. Kau tu pergi, cuti nak pergi. Kau tu pergi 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 cuti nak p
真的吐一回来。行姐，你再录了就，我抽起来嘛嘛。我给抽了起来。我洗洗的多不？洗的多不？这还多。还多不？这就讲那个汤馍吧，歪吧。馍来不？馍得，馍得煮，一般你抽起来。我妈上年纪就快一点了，小伙子碰到了没？刚才我们把海带弄了。